Apa maksud taqwa? Maka kata Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, at-taqwa al-khawf min al-jalil wal 'amal bit-tanzil wal qana'ah bil qalil wal isti'dad lahu al-yawm al-akhir. Ada 4 maksud taqwa kata Sayyidina Ali. Yang pertama, taqwa adalah kamu al-khawf min al-jalil. Kamu rasa takut dengan kuasa Allah. Kita perlu cari sesuatu menghadirkan dalam hati kita rasa takut, khauf terhadap kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha hebat. Dengan kuasa yang disebut qudrah, Allah yang maha kuasa qudrah. Maka bila mana Allah menjadikan sesuatu yang kita dapat lihat dengan mata kita, kita dapat melihat di depan mata kita, maka itu satu ketakutan. Takut itu hanya kita minta kepada Allah, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi berdoa, disebut oleh Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu, kana yata'awadu dubur salawat bihaula'il kalimat. Aku selalu dengar dan tengok Nabi berdoa lepas sembahyang. Nabi doa minta lindung pada Allah. Di antaranya doa tersebut kata Sa'ad bin Abi Waqqas, Allahumma inni a'udzubika minal jibni wal bukhl. Ya Allah, aku mohon kepadamu, aku minta lindung kepadamu, yakni daripada aku ni menjadi satu orang yang ada penyakit al-jubni. Al-jubni ni penyakit takut, tapi aku nak supaya takut hanya kepadamu ya Allah. Nabi minta lindung supaya diri dia tidak takut melainkan hanya kepada Allah. Makbul doa Rasulullah. Sebab itu Nabi tak takut dengan ancaman puak-puak musyrikin Mekah. Kemudian yang kedua, setelah mana kita takut kepada Allah, itu takwa. Yang kedua, wal 'amal bitanzil, beramal dengan apa yang Allah turunkan daripada Quran. Apa yang Allah perintah maka taat, apa yang Allah suruh maka kita sami'na wa ata'na. Ini takwa. Tapi kalau kita tak sampai lagi peringkat yang kita boleh taat kepada Allah, perintah yang wajib, maka belum sampai lagi tahap kita ni taqwa. Daripada huruf ta, qaf, waw, ya, taqwa. Ada yang ulama menyebut juga yang disebut ta itu adalah tawadhu'. Orang yang taqwa ni dia tawadhu', rendah diri. Qaf itu adalah qanaah, dia cukup nikmat yang Allah beri walaupun sikit, dia banyak syukur. Kemudian apa dia, waw, waw itu warak, memelihara diri daripada melakukan dosa. Dan ya itu yakin. Yang disebut yakin itu keimanan, yakin kepada Allah, yakin kepada hari kiamat yang akan berlaku. Maka bila mana disebut takwa itu, yang dimaksudkan juga adalah beramal dengan apa yang diperintahkan oleh Allah. Solat. Yang ketiga kata Sayyidina Ali, taqwa wal qana'ah bil qalil. Kita belajar jadi manusia yang syukur. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Kamu syukur kata Allah, aku akan tambah nikmat bagimu. Tapi kalau kamu kufur, maka azab pedih menanti. Erti bila mana tuan-tuan dan saudara sekalian, kita menjadi manusia yang bersyukur ni kerana apa? Nikmat. Nikmat. Bagi orang yang mendapat nikmat daripada Allah, bagi dia tidak menyebut dengan kalimah hamdallah. Wa amma bin ni'mati rabbika fahaddits. Surah Duha ayat ke-11, ayat terakhir. Apa juga nikmat yang Allah bagi pada kamu kata Allah, fahaddits. Fahaddits maksudnya hamdallah. Menyebut dengan lisan, bil lisani. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bangun tidur, alhamdulillah. Alhamdulillah allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Lepas makan, alhamdulillah allazi at'amana wa saqana ja'alna muslimin. Keluar di tandas, alhamdulillah allazi adhaba 'anni afa wa 'afani. Lazimi lidah dengan menyebut alhamdulillah. Itu satu tanda syukur kita kepada Allah. Maka Syekh Dr. Syaraf Al-Qudah, pengarang kitab Al-Hidayah Nubuwah Al-Qalbi, petunjuk nabawi bagi hati, kata Dr. Syaraf Al-Qudah, ada 3 tanda syukur, iaitu syukur qalbi, hati,
dalam hati dia sentiasa mengingati Allah, zikrullah. Hati yakin dengan perkara gaib, perkara iman, itu zikir qalbi, itu tanda syukur kita dengan Allah di dalam hati. Yang kedua, kata Dr. Sharaf Al-Qudah, iaitu syukur bil fi'li. Kita syukur dengan amal perbuatan, sembahyang sunat, bukan sekadar solat wajib yang fardu, tapi sunat dia tak tinggal. Ini syukur yang disebut syukur fi'li, bil fi'li. Dan begitu juga yang ketiga, syukur bil lisan, menyebut dengan lidah. Yang ni orang yang sentiasa dia qanaah, sentiasa cukup. Allah bagi sikit, banyak syukur. Allah bagi banyak lagi, bertambah-tambah dia syukur kepada nikmat yang Allah berikan kepada dirinya. Dan terakhir, yang keempat itu, isti'dadan lahul yaumil akhir. Mereka yang disebut bertakwa itu ialah mereka ada persiapan untuk kematian. Satu orang sejak daripada umur akil balik, ambillah 15 tahun, dia tak pernah tinggal solat secara berjamaah. Ringkasnya begitu. Sampai umur dia mangkat umur 49 tahun, tak pernah tinggal walaupun sekali solat fardu secara berjamaah, bil jamaah, tak pernah tinggal. Yang kedua, dia tak pernah tinggal solat malam, tahajud, qiyamul lail. Tiap-tiap malam sejak umur akil balik sampai umur dia 49 tahun mangkat. Dan yang ketiga, dia tak pernah tinggal solat sunat rawatib mengiringi solat fardu, qabliyah ba'diyah. Allahu Akbar. Tiga, yang istiqamah amal dia sampailah ke akhir hayat umur 49 tahun. Ini menjadi suatu gambaran hidup yang hidupnya Allah beri kejayaan. Sudah tentu tempatnya syurga yang kekal abadi.